Hi guys, welcome back to my channel. Okay, video kali ni aku nak ajar cara buat video card birthday. Hari tu aku dah ajar kan, tapi kali ni lain sikit. Dia lebih kurang macam ni, 3D macam ni. Tapi yang kali ni lain sikit. Okay, jom stay tune. Okay, apa yang korang perlukan adalah 2 helai atau 3 helai kertas A4. Putih, biru, lawan biru apa? Kuning, merah. Merah pun boleh. Biru, kuning, merah. 3 warna ke, orange ke, pink pun ke, pink. Okay, aku kehabisan colour pink. Anak buah aku ambil colour pink aku. Okay, purple. Cyber pink nama dia ni. Okay, ambil 3 color. Okay, kita pakai yang putih dulu. Yang lain tak tepi. Okay, lipatkan kepada 2. Okay, ambil pensel, ambil pembaris. Okay, ambil pensel, pembaris. Ukur dalam 0.5 cm. Tanda 0.5 cm. Tanda. Okay, sebelah ada bersama 0.5 cm. Tanda 0.5 cm. Tanda. Keliling, okay. Yang bahagian lipatan ni tak payah garis, tak payah buat potong. Ini kita nak buang dia. Okey. Okey, macam ni. Buang tepi dah. Okey, betul nak cantik ni, tapi ni korang lengkungkan sikit pun tak apa. Macam ni. Kan, tak tajam, terlengkungkan sikit, tepi dia pun sama. Okey. Okey, dah buat macam ni. Korang ambil pensel dan pembaris, korang ukur Cakap buat ni. Dalam 2 cm. Dalam jarak 2 cm, korang tanda 2 cm. Ujung-ujung tanda 2 cm. Yang kau tanda tu kau naikkan ke atas sebanyak 3 cm. 3 cm. Okey, ini 2 cm. Yang ini 3 cm. Okey. Sebelah bersama 3 cm. 3 cm. Okey, kat sini 2 cm. So, guntingkan. Guntingkan. Lepas tu, korang lipatkan ke atas. Sampai tempat korang potong tadi. Okay. Dah lipat macam ni. Korang buka balik. Lepas tu, buka lipatan tadi ni. Korang tolak masukkan ke dalam. Lipatkan ke dalam. Yang gunting je. Yang tepi tu korang okey, lipatkan ke dalam balik. Tu. Okey. Yang tepi ni kekal kat luar. Yang kita gunting tadi, yang kita lipat tadi naikkan ke atas. Okey, sama lagi. Okey, buat tanda 2 cm. Tanda 2 cm.
Okey, lepas tu naikkan ke atas sebanyak 3 cm. Sama macam tadi. 3 cm. 2 cm. Okey, lepas tu pentingkan. Benda gunting kita tolakkan ke atas ikut garisan tu. Okey, lepas tu buka lipatan ni, buka ke dalam tadi, tolakkan ke dalam. Kita lipat tadi. Yang tepi tu kekal luar, yang kita lipat tadi tolak masukkan ke dalam. Okey. Tengok nanti korang jadi macam ni, macam tangga. Okey, buat lagi. 2 cm. 2 cm. Naikkan ke atas sebanyak 3 cm. Okey. Lepas tu guntingkan. Lepas tu korang lipatkan ke atas. Dah lipat ke atas, buka, tolakkan ke dalam. Okey, macam ni. Lepas tu korang nampak kan yang bahagian belakang ni kan, korang ambil pembaris, ukur sebanyak 2 cm. Ni tadi yang atas dia potong 3 cm kan. Yang bawah tu korang potong sebanyak 2 cm. Okey, sebelah dia pun 2 cm. Okey. Potong sampai 2 cm. Potong 2 cm sahaja. Sebelah dia pun sama. 2 cm. Lepas tu korang pusingkan, lipatkan ke belakang sebanyak 2 cm. Tu bukakan, tu tolakkan ke dalam, lipatkan ke dalam. Okey, lepas tu jadi macam ni, kek bertangga ni. Okey, lepas tu dah siap macam ni. Okey, kita ambil satu kertas lagi, lipatkan kepada 2. Ini tak tepi dulu, lipatkan kepada 2. Okey, lepas tu nanti korang gam, lekatkan dia macam ni, gam dari sini, gam dulu, gam selalu. Okey, gam dulu sebelah. Lepas tu atasnya kita gam. Kita gamkan dia macam ni. Okey, dah siap macam ni. Kita bukakan. Korang nampak dia bentuk kek. Okey, lepas tu kau hias. Ambil pembaris, korang ukur ni berapa. Okey, 11,5, 6. Okey.
Okey, ini kita gunting untuk buat batang lilin. Happy birthday to you. Happy birthday to you.